Hi, welcome to Arifa Raida YouTube channel. Don't forget to subscribe, like and share. Okay, hari ni cikgu nak share dengan kawan-kawan semua macam mana kita nak buat kelas live di live streaming di YouTube melalui ataupun menggunakan StreamYard. Okay, so first of all, buka StreamYard. Okay, kawan-kawan boleh search StreamYard. Okay, so it's up here like that. And then tekan dia punya ni. Okay, ini saya dah login. Okay, bila dah login, dia terus automatic ke saya punya account lah. Okay, katakan dia belum login, login dululah. Okay, sekejap, okay, saya try log out. Okay, ini adalah StreamYard yang kalau buku depan ni lah. Okay, so get started. Okay, kena log, sign up apa semua dulu. Okay, so saya pakai email yang biasa saya guna. Okay, alright, sebab ni dia akan bagi kod dekat email tau. Jadi, so you guys buka email. Okay, so dia akan bagi kod dekat situ. So saya just masukkan nombor kod. Okay, login. Ha, okay, saya dah masuk saya punya inilah kita panggil apa? Stream card. Stream card lah, stream yard. Okay, so next adalah create broadcast. Okay, kat sini dia adalah destination. Okay, ini antara saya punya link. Saya linkkan dengan profile Facebook saya, dengan Facebook group saya buat kelas, and juga saya punya channel YouTube. Okay, so hari ini saya nak tunjuk kita nak linkkan dengan YouTube. Okay, so ini fast broadcast, di mana ini adalah kelas live yang saya dah pernah buat sebelum ni. Okay, alright. So upcoming, kita boleh setkan dia. Okay, so contoh create broadcast, kat sini ada profile Facebook saya, 3 channel. Actually ada lagi. Okay, so saya pilihlah channel YouTube. Okay, tulislah tajuk sebagai contoh pembiakan tumbuhan. Contohlah senang kan, benda yang dalam kepala saya. Okay, so tulislah, katakan public of course. Okay, kita boleh schedulekan dia. Contoh kita nak buat hari ni ataupun besok pukul 11 pagi. Contoh, okay. So you guys boleh set up kat sini sendiri. Thumbnail tu macam muka depan. Muka depan, okay. Saya bagi contoh. Okay, saya ada buat thumbnail siap-siap. Okay, contoh yang saya dah buat kelas sebelum ni. Okay, masukkan thumbnail. Tulislah dekat thumbnail tu, boleh buat guna PowerPoint ataupun Canva. Okay, so letaklah apa benda yang kita nak ajar hari tu kan, tajuk, time apa semua. Macam ni contoh. And then apply. Lepas tu teruslah create broadcast. Kalau nak tulis description, terus pulang. Okay, create broadcast and then tu tunggulah sekejap. Sebab biasalah, okay, kalau internet laju, okay lah. Dah siap. Okay, so kalau kata nak tengok di YouTube, tekan more. Ini invite a guest. Sebab dalam StreamYard ni kita boleh invite guest 6 orang maksimum. Okay, nak join kita punya live tu. Boleh nak? So nak tengok view on YouTube. Okay, alright. Ini adalah kita punya interface. Interface sebelah kita panggil macam muka depan lah, cover. Di mana kalau orang kita share link ni, cara nak share tengah sini boleh. Copy link ni. Lepas tu share lah dekat studio kita. Okay, supaya bila hari dan waktu itu dia boleh join kelas tu, just click link tu. Okay, so pergi balik StreamYard. Alright, so macam mana nak masuk pula, nak enter pula secara live. Tadi kita nak tengok yang kita buat dekat YouTube tu kan, YouTube. Sekarang kita nak tengok dekat StreamYard tu macam mana rupanya. Okay, so tekan enter broadcast studio. Okay, nampak tak? Up to 6 people can join. Okay, make sure. Okay, hi, yang ni saya lah. Okay, make sure on kan you punya webcam, microphone. Okay, ni setting. Boleh ubah dekat sini. Nak ubah camera audio. Green screen pun ada. Tapi kalau nak guna green screen, kena guna laptop yang power. Tak boleh laptop yang biasa rasa ni. Tak kuat. Alright. So, letakkan display nama you all. Nama Cikgu Arifah Adam saya kan. And then, enter broadcast studio. Gitu. Nampak? Okay, sekarang ni tak ada apa. Apa segelap ni? Okay. Nampak tak kat sini? Dah ada kita punya ni kan? So just add to stream. Add to stream. Nampak tak? Kan dah keluar muka kita?
okey. Tapi adakah ini dah live? Belum, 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 belum. Okey. Tengok dekat atas ni. Kanan cikgu ni. Ini go live. Tapi sebelum nak pergi go live, okay, fahamkan dulu. Kalau kata tadi kita ada invite beberapa orang, 6 orang kan, maksimum kan. Okay, bagi link tu, so bila orang tu masuk, dia punya, bila dia dekat link tu akan naik dekat sini, dia punya kotak, dia punya macam muka lah. Okay, so kita add to stream. Okay, dia sekarang ni saya seorang, tak jelas contoh. Tekan 2 pun saya seorang. Tekan yang ni pun saya seorang. Tekan 3 pun saya seorang sebab tak ada contoh kan. Tak ada orang yang join. Okay. Sekarang saya nak tunjuk cara kita nak share screen. Okay, ini yang berlaku bila sekarang ni masih saya seorang sebab saya tak share screen. Okay, saya tekan sini siap-siap. Okay, nampak tak bawah ni share screen? Okay, so tekan share screen. Okay, so share screen. Okay, then nampak tak dia ada apa? Share audio lah kalau kita nak make sure kita punya audio tu orang sana tu dengar, student kita dengar. And then nak show entire screen pun boleh, application window sahaja yang tertentu kita buka pun boleh, ataupun Chrome tab, maknanya internet lah, Chrome lah. Okay, tapi saya pilih explore entire screen senang. Saya tak payah dia nak. Kadang saya tukar YouTube apa PDF, kadang saya buka PowerPoint lah, takut jadi macam dia tak boleh baca. So saya tekan your entire screen dan saya share screen. So, nampak tak? Ini adalah screen yang bila saya tunjuk nanti. Apa saja saya tunjuk kat sini, dia akan naik kat sini. Okay. So, sebagai contoh, saya tunjuk yang ni. Okay. So, benda yang saya tunjuk kat sini akan naik dekat situ. Dekat sini, screen ni. Sebab sekarang saya tengah buat tutorial kan. Macam mana nak buat ni, nak guna ni. So, tak ada lah. Maknanya tak nampak lah kat sini. Okay. Dan kalau awak nak tengok, kalau you all nak tengok, kan cikgu nak tengok apa yang terkeluar dekat sini, cikgu-cikgu boleh guna handphone. Maknanya dekat handphone cikgu-cikgu klik link yang cikgu-cikgu buat tadi, tengoklah macam mana rupa dia bila dia naik dekat YouTube. Okay, so bila dah set up semua, dah share screen paling penting, sebab kita nak share dengan student kita kan. And then barulah kita tekan button go live. Okay, dan go live maknanya startlah kelas you all. Okay, itu saja perkongsian cikgu tentang cara-cara penggunaan live streaming menggunakan StreamYard. Okay, all the best cikgu-cikgu. Bye.